Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita sampai kepada siri yang ke-42. Kita masih lagi membincangkan tentang perkara-perkara yang menjadi sebab rosaknya amal kita, ya. Kita pergi kepada perkara yang ke-17, iaitu selalu berdusta di setiap ucapannya, ya. Ini orang-orang yang selalu bercakap bohong. Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Ghafir ayat ke-28. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang melampaui batas dan pendusta. Juga Allah berfirman dalam surah Az-Zariyat ayat ke-10, yang mana terkutuklah orang-orang yang banyak berdusta. Sehingga kan orang-orang yang berpuasa sekalipun, ya, Allah mengatakan bahawa Allah tidak perlu kepada meninggalkan makan dan minumnya sekiranya dia tetap berdusta ataupun berkata bohong di dalam waktu dia menjalani ibadah puasanya itu, ya. Kemudian kalau kita lihat daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda mengatakan sesungguhnya kedustaan itu akan menjerumuskan kepada kejahatan, dan kejahatan itu akan menjerumuskan ke dalam neraka. Seseorang yang biasa berdusta, maka di sisi Allah dia akan dicap sebagai pendusta. Hadis ini bertaraf muttafaqun alaih dan dikeluarkan juga oleh Al-Bukhari dan Imam Muslim. Nabi SAW juga bersabda, yang mana tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Jika dia berkata, dia dusta; jika berjanji, dia ingkar; dan jika diberi amanah, dia berkhianat. Ini juga hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Nabi SAW bersabda lagi, yang mana di sini ada satu lagi tambahannya kepada sifat orang-orang yang munafik, yang mana ada 4 sifat apabila dimiliki oleh seseorang, maka ia adalah seorang munafik tulen. Barang siapa yang hanya memiliki satu sifat, artinya dia telah memiliki sifat kemunafikan itu sehingga ia meninggalkannya. Iaitu jika diberi kepercayaan, dia berkhianat; jika berkata, dia berdusta; jika berjanji, dia ingkar; dan jika bersengketa, iaitu bergaduh atau berkelahi, ia selalu berbuat curang ataupun berlebih-lebihan. Ya, ini juga hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim dan bertaraf muttafaqun alaih. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa sifat-sifat munafik itu sangatlah terselah jika seseorang itu memiliki sifat yang suka berdusta ataupun sentiasa menjadikan kebohongan itu sesuatu yang hobi, yang lazim, dan sangat sukar untuk dia meninggalkan perkataan dusta di dalam setiap pengucapannya, ya. Di dalam hadis lain, Nabi SAW bersabda, iaitu, barang siapa yang mengaku telah bermimpi padahal dia tidak memimpikannya, maka di hari kiamat kelak dia akan disuruh untuk menggabungkan 2 biji gandum, dan ia tidak akan bisa melakukannya. Dalam lafaz yang lain dikatakan, maka dia akan disuruh untuk menyambung 2 helai rambut, ya. Ini menunjukkan memang mustahil untuk orang-orang yang tidak bermimpi tetapi mengaku, mendakwa bahawa dia bermimpi pada malam tersebut itu, maka dia sebenarnya telah berdusta ke atas Allah. Kerana mimpi adalah perkara yang gaib, ya. Yang mana jika dia mendakwa dia bermimpi pun tidak ada sesiapa yang dapat menafikannya ataupun membuktikannya, ya. Hanya Allah saja yang tahu. Kerana itu berdusta di atas mimpi sedangkan dia tidak bermimpi di antara dosa-dosa yang dapat menghapuskan pahala-pahala amal kita. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari. Dan hadis ini juga pernah kita bincangkan dalam siri yang ke-21 dahulu, iaitu apabila kita membincangkan tentang mimpi dan berdosa orang-orang yang mengaku bermimpi sedangkan dia tidak bermimpi, ya.
Sesungguhnya kedustaan yang paling dusta adalah seseorang yang mengaku melihat sesuatu dengan kedua matanya, padahal kedua matanya tidak melihatnya. Ini adalah hadis daripada Imam Al-Bukhari. Dan satu lagi hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Samurah bin Jundab, iaitu tentang mimpi Nabi SAW, dan pada mimpi tersebut di antaranya disebutkan, adapun seseorang yang aku lihat sedang merobek-robek rahang bawahnya sampai ke tengkuknya, dan dari hidungnya sampai ke tengkuknya, dan dari matanya sampai ke tengkuknya, maka sesungguhnya orang tersebut adalah orang yang keluar di pagi hari dari rumahnya, kemudian berdusta sampai dustanya memenuhi ufuk. Ini menunjukkan, bahasa kiasan menunjukkan betapalah banyaknya dia membuatkan pembohongan, menipu sejak dia keluar dari rumah pagi lagi sampai boleh memenuhi ufuk. Banyaknya dia menipu dalam seharian itu, ya. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari. Yang mana apabila seseorang itu berdusta, maka dia diancam dengan dosa yang sangat besar. Dan lagi satu, kalau kita lihat hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim ini, saya kira kita boleh ambil pengajaran yang sangat baik darinya, kerana ini saya lihat berleluasa terjadi pada hari ini, yang mana Rasulullah SAW bersabda, orang yang berpura-pura merasa punya akan sesuatu yang dia tidak punya, seperti orang yang mengenakan pakaian dua helai pakaian dusta. Ya. Hadis ini pada saya ramai sekarang ni kita yang terkena lah penyakit ini, bagi orang-orang yang cinta dunia, yang terlalu menguasai dirinya, maka sampai dia sanggup berbohong untuk kelihatan hebat, ya, di kalangan kawan-kawan, ya, tak mau kalah. Seperti contohnya, dia masih tinggal di rumah sewa. Tetapi dia kabarkan kepada kawan-kawannya dan dia mengaku bahawa rumah tersebut dia beli. Dia bukan duduk di rumah sewa. Ataupun dia menyewa sahaja kereta tersebut. Atau dia pinjam dari saudaranya dan sebagainya. Tetapi dia katakan kepada orang lain bahawa kereta itu adalah kereta kepunyaannya. Dia yang membeli kereta tersebut dan sebagainya, ya. Saya rasa tak perlulah kita menipu sampai sebegitu. Nanti kita terkena dalam hadis yang Rasulullah katakan ini, iaitu orang-orang yang berpura-pura merasa yang dia punyai sesuatu, padahal dia tak punyai benda tu. Seperti orang yang mengenakan dua pakaian dusta. Maknanya berganda-ganda dosa yang dia lakukan itu. Ya. Tak perlu kita nak menipu hanya sekadar kita hendak kita dipandang hebat oleh manusia, supaya kita tidak dipelekehkan orang, sehingga kita mengatakan sesuatu yang tidak kita miliki. Saya rasa tidak ada masalahnya jika kita masih duduk di rumah sewa, kereta kita belum lansai hutangnya di bank. Tidak ada apa-apa yang menjadikan kita hina sebenarnya. Apalah gunanya kita dipandang hebat oleh manusia, tetapi kita diancam dengan azab oleh Allah Azza wa Jal, ya. Mengikut Syekh Al-Utsaimin rahimahullah berkata, berdusta atas nama orang itu terdiri daripada dua bentuk. Ya, yang pertama adalah dustanya orang yang menampakkan kepada orang lain seolah-olah dirinya adalah orang yang soleh, orang yang beriman dan orang yang bertakwa. Padahal kenyataannya tidak seperti itu, ya. Sebaliknya, ia adalah orang yang kafir dan sesat. Ini bagi orang-orang yang munafik, ya, wa'liyazubillah min zalik. Kerana dusta ini merupakan bentuk kemunafikan, bahkan termasuk dosa nifak yang paling besar yang Allah telah jelaskan di dalam firman-Nya, yang mana di antara manusia yang berkata, kami beriman kepada Allah dan pada hari akhir, padahal sesungguhnya mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-8. Mereka mengucapkan hal tersebut dengan mulut mereka. Mereka berani bersumpah palsu padahal mereka mengetahuinya. Ya, banyak sekali dalil-dalil tentang ini, ya, di dalam Al-Quran maupun di dalam hadis Rasulullah SAW yang menceritakan bahawa mereka adalah orang-orang munafik dan mereka adalah para pendusta. Yang kedua, menurut Syekh Utsaimin rahimahullah, dusta ketika berbicara dengan orang lain.
Seperti seseorang berkata, "Aku pernah mengatakan hal ini kepada si fulan," padahal dia tak pernah mengatakan pun, ya. Ataupun dia mengatakan, si fulan itu berkata macam ni, padahal si fulan tersebut tidak mengatakan perkara itu. Ataupun dia mengatakan, si fulan dah datang, padahal si fulan itu belum datang. Dan banyak lagi contoh-contoh lain, ya. Yang mana semua perbuatan ini termasuk perkara yang diharamkan dan termasuk salah satu dari tanda kemunafikan. Ya, yang mana kita dah tahu tadi, hadis yang telah kita kongsikan tadi tentang sifat-sifat munafik, di antaranya adalah berkata dusta. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan pula bahawa kata dusta itu akan membawa kepada kemaksiatan. Maksudnya apabila seseorang tu selalu sangat berbohong, selalu sangat berdusta dalam ucapan dia, maka dia akan terus berdusta sampai akhirnya menuju kepada kejahatan. Ya, kemaksiatan akan menjerumuskannya ke dalam neraka. Ya, wa'liyazubillah. Yang mana orang Melayu kita dulu pun berpantun, siakap, sinohong, gelama ikan duri, bercakap bohong, lama-lama mencuri. Ya, sekiranya kita terlibat dalam kejahatan lisan yang sebegini, marilah kita meninggalkanlah tabiat buruk ini, ya, yang mana ianya akan menjadi perosak kepada amal-amal soleh kita yang lain. Jadi rugi pada masa yang sama kita beramal soleh, dan pada masa yang sama kita masih tidak dapat meninggalkan tabiat buruk kita ini, iaitu sentiasa berdusta dalam setiap ucapan kita, ya. Jadi saya harap kita dapat mengambil pengajaran daripada hadis-hadis ancaman dan ayat-ayat Quran yang telah Allah ceritakan ini, agar kita segera bertaubat dan memperbaiki diri. InsyaAllah Allah akan beri hidayah kepada orang-orang yang sentiasa ingin memperbaikikan dirinya dan sentiasa bertaubat kepada Allah di atas dosa-dosa mereka, ya. Kita pergi kepada perkara yang ke-18, iaitu larangan memelihara anjing kecuali untuk berburu dan menjaga ternak atau tanaman, ya, sama ada sawah, kebun dan lain-lain. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, dia berkata, "Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memelihara seekor anjing, kecuali anjing berburu atau anjing penjaga ternak, maka pahalanya berkurang 2 kirat setiap harinya." Dalam salah satu riwayat disebutkan 1 kirat, ya. 1 kirat ini sama dengan sebesar gunung Uhud. Jadi bayangkanlah ruginya kita jika kita memelihara anjing tanpa sebab-sebab yang dibolehkan oleh syariat. Tak pasal-pasal pahala kita sebesar gunung Uhud ataupun 2 kali lipat gunung Uhud akan terlebur begitu sahaja, ya. Jadi sangat rugi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memelihara anjing, maka pahala amalnya berkurang 1 kirat setiap harinya, kecuali anjing penjaga pertanian atau penjaga ternak. Ini hadis muttafaqun alaih, dan dalam satu riwayat Muslim mengatakan barang siapa yang memelihara seekor anjing bukan untuk berburu, bukan untuk menjaga ternak dan bukan untuk menjaga tanah pertanian, maka pahalanya berkurang 2 kirat setiap harinya, ya. Jadi apa yang dapat kita faham daripada hadis ini, iaitu haramnya kita orang-orang Islam memelihara anjing tanpa adanya keperluan, ya. Jadi kalau kita tanpa ada keperluan kita memelihara anjing, maka rosaklah amal pahala kita, malahan akan tertolak sama ada 1 gunung kirat, sebesar 1 gunung kirat ataupun 2 kirat, yang mana sebesar gunung yang sangat besar. Gunung yang digambarkan di sini iaitu seperti besarnya gunung Uhud. Jadi bayangkan, ya, rugi kita beramal, akhirnya sia-sia sahaja. Terbuang begitu besar amalan kita, ya. Janganlah kita terikut-ikut dengan trend orang-orang kafir yang memelihara anjing daripada spesies yang mahal-mahal ni, ya, yang untuk kita bela sebagai pet, yang kita biarkan bebas berkeliaran dalam rumah kita, umpama kita memelihara kucing pula, ya. Sedangkan
Ada hadis daripada Abu Talha radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, malaikat tidak akan masuk ke rumah yang di dalamnya terdapat anjing dan gambar. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini juga telah kita bincangkan dahulu dalam siri yang ke-22 dengan tajuk larangan menggantung gambar-gambar makhluk bernyawa. Jadi saya kira cukup dua sebab-sebab pada hari ini yang kita tahu yang dapat merosakkan amal-amal soleh kita, ya, betapa ruginya kita sekiranya kita terjebak dalam dua perkara tersebut ini. Semoga bermanfaat sehingga kita berjumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.